Jadi kita minta lah kerjasama daripada orang ramai duduk di rumah untuk mengelakkan berlakunya jangkitan penyakit-penyakit iaitu COVID-19 ni. Jadi kalau boleh, kalau tidak ada apa-apa, mereka duduk di rumah buat masa ini 14 hari dan pihak kita akan mengambil tindakan tegas lah pada mereka yang berkenaan kalau mereka masih degil. So kalau dia orang degil juga kan dalam hal ni, kita akan ambil tindakan undang-undang pada mereka. Jadi kita buat masa ni bagi nasihat pada mereka ni untuk memastikan mereka ikut perintah kawalan pergerakan yang telah dilancarkan oleh YABPM untuk memastikan bahawa penyakit-penyakit COVID-19 ni dapat dihindarkan. Kita nasihatkan beli barang waktu siang hari lah. Tak, jadi kalau tengah malam beli barang apa? Jadi itu sebabnya kita minta lah. Alasan-alasan mereka beri ini biarlah munasabah kan. Biarlah munasabah. Dan kita memang bertimbang rasa dalam hal ini. Especially mereka nak beli keperluan harian kan. Kita tidak ada masalah. Tetapi walaupun kalau mereka ni sengaja keluar rumah tanpa ada tujuan dan menyebabkan kita takutnya mereka tambah-tambah mereka ni demam pula. Ha, itu jadi masalah pada kita. Jadi kita nak mengelak daripada berlakunya jangkitan penyakit-penyakit ini. Itu sebabnya kita nak mereka duduk di rumah seperti dalam perintah kawalan pergerakan itu.